Itu dia nak. Dia apa kalau nak buat ni tak boleh buat bengkak macam mana lah. Boleh buat bengkak. Tak bengkak boleh lah. Kalau nak kubis tu tak tak ampuh dah. Kubis tak ampuh. Ha. Pasal dia besar. Dia besar lah. Dia tua. Ni kait ubi kayu. Ubi kayu paling lama. Ni daripada tahun 1945. Bosak ni. Tu. Ni kalau nak ampuh memang tak ampuh lah. Buat bengkang boleh kan? Bengkang boleh. Buat bengkang boleh lah. Bosak ni. Ni yang kecil. Hak tadi dia pun ambil besar ni. Pada masak lah. Ini yang ni besar ni. Kau baik tangan tu kan? Lubang tu. Lubang mana tu lah pokok ni? Lubang kot ni. Ha? Ni tadi ni. Lubang ni. Lubang ni lah. Telah dikesan oleh orang kampung. Ni ubi kayu dia. Tapi ini memang sesuai lah. Tanah ni memang tanah tak sesuai ni. Kalau tanam ubi kayu memang kampung lah. Kampung apa ni? Kampung Batu Empat. Batu Empat. Batu Empat Jalan Canglun. Okey lah. Hak tu saja lah nak abang ni. Ubi kayu usap paha. Kayu paha halui. Hak ni lagi besar daripada paha saya. Okay lah. Jumpa lagi. Assalamualaikum.